بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني افقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم Alamin Dalam video ini, cikgu akan mengajar mata pelajaran sejarah Islam Muka surat 16 Tajuknya ialah pertemuan Sayyidatina Khadijah dengan Warakah bin Naufal Dan objektif pelajaran ialah Murid dapat menyatakan siapa dia Warakah bin Naufal dengan betul. Setelah mendengar cerita Nabi Muhammad SAW mengenai kejadian di Gua Hira pada malam 17 Ramadan, Nabi Muhammad telah didatangi malaikat Jibril di dalam gua, iaitu Gua Hira. Saidatina Khadijah pergi berjumpa sepupunya, yaitu Warokah bin Naufal. anilah nama sepupu Saidatina Khadijah, bernama Warokah bin Naufal. Bin Naufal ialah seorang alim yang luas ilmu pengetahuannya. Warakah bin ini seorang yang pintar seorang yang alim dan luas ilmu pengetahuannya banyak ilmu telah dipelajari beliau mengkaji dan membaca kitab Taurat dan Injil oleh sebab ia seorang yang alim dan luas ilmu pengetahuannya, Warakah bin Nawfalani mengkaji dan membaca kitab Taurat, yaitu kitab yang diturunkan kepada Nabi Musa dan kitab Injil yang telah diturunkan kepada Nabi Isa alaihi salam. Di dalam kitab ini tersebut ada menceritakan ciri-ciri tentang Nabi yang terakhir. Tujuan sahaja Khadijah berjumpa Warakah bin Afal. Ia adalah untuk menceritakan kedatangan Malaikat Jibril alaihi salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Gua Hira. Ha, Khadijah menceritakan kejadian, malaikat Jibril, uh, um, Rasulullah telah didatangi oleh malaikat Jibril uh, di Gua Hero pada malam 17 Ramadan tersebut kepada Warakah bin yaitu iaitu sepupunya